Buruk guys, buruk guys, camping guys. Sedih guys. Oh, che botte dai, oh. Hey guys, jangan lupa like, share, and subscribe. Ini bu, betul macam komando nih. Oh, lama. Odok, nama Rosi. Odok. Teman-teman, kita masuk. Sempat ada kembali mati dah lunyai tadi tau mati.
Kena ikat je boleh. Boleh, boleh. Terkejut. Amat ke boleh dia? Bismillah, buat dia. Dah? Boleh atas tinggal. Oh, cuma tak dah. Ini abu. Terang. Kalau kita kaya. Juga kan tidur. Sepa, sepa dek, sepa dek. Kak, tiga dek kak ngisap boleh kak? Betul-betul pedasnya nanti. Merah betul muka Steve. Lagi lo. Video lo. Hai kawan. Hai kawan, semangat kamu kawan. Hello guys. Nah, macam mana tak? Tak kau tak apa? Ibu, tengok dia.